Seperti yang kita tahu, hutan dipenuhi dengan tumbuhan dan juga haiwan. Tetapi lain pula dengan hutan yang terletak di Jepun ini, iaitu hutan Okigahara yang mempunyai 30 km persegi kawasannya dan juga dikenali sebagai Jukai yang bermaksud lautan pokok. Apa yang popularnya mengenai hutan ini ialah ia dikenali sebagai tempat ataupun lokasi untuk masyarakat Jepun ataupun orang Jepun ini menamatkan riwayat hidup mereka ataupun dengan bahasa yang lebih kasar sikit, membunuh diri. Kisah mengenai hutan ini sangat popular dalam kalangan masyarakat Jepun. Untuk pengetahuan anda, purata manusia yang bunuh diri dekat hutan ini ialah lebih kurang 100 orang setahun. Walaupun kes bunuh diri pada tahun 2017 di Jepun telah menunjukkan angka penurunan, tetapi ia sangat membimbangkan kerana lebih kurang 20,000 nyawa terkorban akibat daripada perbuatan ini. Mengapakah masyarakat Jepun memilih hutan Okigahara ni sebagai tempat untuk mereka menamatkan riwayat hidup mereka? Apa yang istimewanya pasal hutan ini? Untuk cerita yang lebih lanjut lagi, kita akan tengok dulu mengapa rakyat Jepun memilih perbuatan sebegini sebagai jalan penyelesaian kepada hidup mereka. Yang pertama ialah mengikut sumber, Jepun ni sangat terkenal dengan satu pegangan yang disebut sebagai harakiri. Apa yang dimaksudkan dengan harakiri ni ialah ia sebagai hukuman yang dikenakan terhadap samurai pada zaman dahulu bagi menebus kesalahan mereka. Hukuman yang dikenakan kepada mereka ialah mereka ni terpaksa merobek perut mereka sendiri. Ia adalah salah satu perbuatan bagi menebus kesalahan besar mereka dan juga bagi menjaga maruah keluarga mereka sendiri. Walaupun pada zaman sekarang, perbuatan harakiri ini telah diharamkan oleh kerajaan Jepun, tetapi dipercayai ia masih lagi sebati dalam jiwa segelintir masyarakat di Jepun. Selain daripada itu juga, budaya culture of shame di mana mereka ni akan berasa malu jika mereka gagal untuk membuat sesuatu. Jadi mereka memilih jalan yang sebegini bagi menutup kesalahan mereka dan juga bagi menebus kesalahan mereka. Sejak sekian lama, masyarakat Jepun ni juga menganggap bahawa hutan Okigahara ni sebagai sebuah tempat yang keramat kerana dipercayai hutan ini ialah sebagai tempat persemayaman bagi dewa dan dewi mereka. Yang seterusnya ialah disebabkan oleh satu pegangan juga yang disebut sebagai fear of isolation, di mana mereka ni memilih tempat hutan Okigahara ni sebagai tempat untuk mereka menamatkan riwayat hidup mereka dengan kepercayaan bahawa jika mereka mati di situ, mereka akan ditemani oleh roh-roh yang lain. Jadi mereka ni tak akan berasa kesunyian jika mereka mati di situ. Orang yang datang dekat hutan ni, dia ada dua tujuan. Yang pertama sekali ialah dengan niat, orang yang niat untuk membunuh diri dekat situ. Dan yang kedua ialah orang datang dekat situ untuk melihat peninggalan, mangsa-mangsa yang telah meninggal dekat situ. Kisah gelap mengenai hutan ini ada diceritakan ataupun diadaptasi dalam penulisan seperti novel, TV dan juga filem. Pada tahun 1960, sebuah novel yang bertajuk Kurai Jikan, nukilan daripada Seicho Masumoto yang menceritakan mengenai pasangan kekasih yang telah memilih hutan ini sebagai tempat untuk mereka membunuh diri. Kandungan dalam novel ini telah menunjukkan sisi tak baik bagi hutan ini kerana ia dianggap sebagai tempat bunuh diri yang romantik bagi pasangan kekasih. Tambahan pula, seorang YouTuber yang bernama Logan Paul ni telah datang ke hutan ini bagi merakam situasi hutan tersebut. Kebetulan pada masa tu terdapat mangsa perempuan yang baru saja meninggal dunia. Jadi Logan ni telah mengambil video perempuan tu dan dia telah memuat naik video tersebut di laman YouTube-nya. Video tu telah mendapat banyak komen daripada masyarakat dunia. Ada juga filem yang telah mengisahkan mengenai hutan ini, iaitu yang bertajuk Jukai yang bermaksud laut pokok di belakang Gunung Fuji. Jadi kalau korang nak tahu mengenai hutan ini, korang boleh tengok filem yang Azul sebut ni. Tetapi bagaimanakah kerajaan Jepun mengambil langkah bagi mengatasi masalah yang berlaku dalam masyarakat mereka? Banyak tindakan yang telah dilakukan oleh kerajaan Jepun bagi mengatasi masalah yang berlaku dalam masyarakat mereka. Yang pertama ialah ada papan tanda yang digantung di
laluan masuk hutan Okigahara ni, papan tanda itu dengan ayat dia ialah ingatlah bahawa nyawa anda adalah kurniaan daripada ibu bapa anda dan mintalah bantuan polis jika anda memutuskan untuk bunuh diri dekat hutan ini. Ada juga inisiatif badan sukarelawan yang datang ke hutan ini bagi membanteras perbuatan-perbuatan seperti ini. Okey, mereka ni mengadakan rondaan pada waktu siang dan juga malam bagi menyelamatkan nyawa masyarakat mereka sendiri. Antara sukarelawan yang terkenal dekat hutan itu yang bernama Kyochi Watanabe. Dia ni telah berkhidmat sebagai sukarelawan sejak 8 tahun dekat hutan tu. Jadi dia ni telah membina rumah berdekatan dengan hutan tersebut dan memainkan muzik daripada serulingnya. Kesimpulannya, perbuatan-perbuatan menamatkan riwayat hidup ni ataupun bunuh diri merupakan salah satu perbuatan yang haram dalam semua agama dan juga kepercayaan. Jadi kalau dalam Islam pun ia merupakan salah satu perbuatan yang Allah tak suka dan diharamkan. Oleh itu, nak bagi tahu apa-apa masalah yang kita hadapi itu ada jalan penyelesaiannya yang tersendiri. Alright guys, ini saja perkongsian mengenai hutan Okigahara ni. Jadi jumpa lagi dalam perkongsian akan datang. Bye guys, assalamualaikum.